Hi, Assalamualaikum children. How are you today? I hope you are doing great and happy with your family. Before we start our lesson, let's recite the doa penerang hati and doa melihat cermin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka waishur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Cumi cuci cermin. Doa melihat cermin. Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Maksudnya, ya Allah, sebagaimana Engkau telah mengelokkan kejadianku, maka elokkanlah juga akhlakku. Amin. Our today's hafazan is doa tahiyat akhir. Don't forget to memorize with your parents. Today's lesson is about Bahasa Melayu and mathematics. Before we start our lesson, let's revise about month. How many months in a year? Okay, very good. There are 12 months in a year. Come, follow teacher. January. Sorry, bahasa Cina. Teacher tak tahu nak sebut dalam bahasa Cina. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and last one is December. Let's start our lesson. Hari ini teacher nak ajar tentang penjodoh bilangan. Tahu ke apa tu penjodoh bilangan? Okey, tak tahu, jom teacher tunjuk apa itu penjodoh bilangan. Okey, hari ini teacher nak ajar tentang penjodoh bilangan. Okey, penjodoh bilangan yang pertama, buah. Okey, buah digunakan untuk benda. Contohnya rumah. Kita sebut sebuah rumah. Okey, yang ni pula sebuah jam, sebuah kereta dan sebuah buku. Okey, jom kita tengok helai pula. Okey, helai digunakan untuk objek yang nipis atau halus. Contohnya sehelai kertas, sehelai baju, sehelai daun dan sehelai selendang. Okey, penjodoh bilangan yang seterusnya adalah batang. Batang digunakan untuk objek yang lurus, panjang dan keras. Contohnya sebatang sungai, sebatang ranting, sebatang penyapu, sebatang gigi, sebatang rebung, sebatang pen
dan sebatang lilin. Okey, penjodoh bilangan yang seterusnya adalah keping. Keping digunakan untuk benda yang berkeping atau nipis. Contohnya, sekeping roti, sekeping papan, sekeping postcard dan sekeping tiket. Okey, jom kita tengok penjodoh bilangan yang lain pula. Okey, ekor. Ekor digunakan untuk haiwan sahaja. Ekor untuk haiwan sahaja ya. Okey, contohnya seekor panda, seekor monyet, seekor harimau dan seekor ular. Okey, penjodoh bilangan yang seterusnya orang. Digunakan untuk manusia sahaja macam kita. Okey, contohnya seorang guru, seorang doktor, seorang anggota polis dan seorang bayi. Okey, kita tengok penjodoh bilangan yang seterusnya. Biji. Biji digunakan untuk buah dan objek yang kecil. Contohnya, sebiji apel, sebiji rambutan, sebiji bola dan sebiji cawan. Penjodoh bilangan yang terakhir adalah pasang. Pasang untuk benda yang berpasangan. Maksudnya dia ada pair dua-dua. Contohnya stokin, sepasang stoking, sepasang kasut, sepasang anting-anting, sepasang baju kurung. Okey, jom kita tengok lembaran kerja penjodoh bilangan. Okey, pertama sekali kena baca arahan dahulu. Okey, jom kita baca arahan bersama-sama. Tuliskan penjodoh bilangan yang betul bagi gambar-gambar di bawah. Ni ada penjodoh bilangan yang teacher ajar tadi. Okey, jom kita tengok nombor 1. Okey, ni gambar apa? Pandai. Ni gambar kasut. So, kasut kita panggil apa? Sepasang kasut. Okey, so kita tulis. Okey, soalan yang kedua. Ni apa? Pandai ni bola. Okey, penjodoh bilangan untuk bola adalah biji. So, tulis biji. So, jadinya 3 biji bola. Okey, soalan yang ketiga. Apa biskut? Ni biskut ni. So, penjodoh bilangan untuk biskut apa? Pandai ke. Okey, nombor 3. Okey, apa biskut? Okey, ni gambar biskut. Penjodoh bilangan bagi biskut apa? Pandai keping. So, tuliskan keping di sini. Okey, jadinya sekeping biskut. Okey, nombor 4. Apa pensel? Pandai sebatang pensel. So, tuliskan batang dekat garis. Okey, soalan yang kelima. Apa doktor? Okey, pandai seorang doktor. So, tuliskan orang dekat atas garisan. Okey, yang keenam. Apa rumah? Rumah kita panggil buah. Saya tuliskan buah dekat atas garisan. Okey, jadinya 2 buah rumah. Okey, soalan yang ketujuh. Apa tuala? Okey, tuala kita panggil helai. Tuliskan helai dekat sini. Okey, soalan yang terakhir. Apa harimau? Okey, last sekali tentulah harimau. Penjodoh bilangan untuk harimau adalah ekor. Tuliskan ekor dekat sini. Okey, siapkan latihan. Okay, let's move to our next lesson, which is mathematics. Today we learn about number before, or in bahasa Melayu we call it nombor sebelum. Nak tahu macam mana nombor sebelum tu? Jom teacher tunjuk. Come. Let me show to you example
for number before. But before that, let's revise number 1 until 10 using flashcard. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, let me show to you example for number before. For example, I take number 5. Okay, you must look what number comes before. Yes, very good. Number 4. So, number before 5 is number 4. Okay, next example. I want to take number 7. What number comes before 7? Yes, very good. Number 6. So, number before 7 is number 6. Okay, the last example is number 10. What number comes before 10? Yes, number 9. Okay, number before 10 is number 9. Okay, for mathematics, you need to take this worksheet. Okay, come, let me show to you how to do this worksheet. Okay, let's read the instruction given. What number comes before? Select the number before. Okay, this worksheet already gave you the number line to help you. So, you need to use number line to do these questions. Okay, first, number 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, let's count the number line together. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, let's see first questions. What number is this? Yes, very good. This is number 8. Okay, you find number 8 here. Yes, here number 8 is here. What number comes before 8? Okay, you need to make arrow like this. So, number before 8 is 7. Okay, write down number 7 here. Okay, next question. This one is number 6. Okay, number 6 is here. Okay, what number comes before 6? Okay, make arrow like this. So, number before 6 is number 5. You write down number 5 here. Okay, this one is number 1. Okay, let's see the number line. Okay, this one is number 1. So, what number comes before 1? Yes, very good. 0. So, you write down 0 here. Okay, next question. This is number 10. Okay. Here, number 10 at here. Okay, what number comes before 10? Very good. Number 9. So, you need to write down number 9 here. Okay. What number is this? Very good. This is number 4. What number comes before 4? Number 3. So, you need to write down number 3 here. Okay, the last question. Okay, number 5. What number comes before 5? Okay, very good. Number 4. You need to write down number 4 here. Okay, don't forget to complete this worksheet at home. That's all for today's lesson. Don't forget to subscribe to our channel YouTube. Bye. See you soon.